Biarpun dilahirkan cacat penglihatan, Cikgu Nur Ain Husna, Cikgu Azri membuktikan kekurangan diri bukan halangan untuknya cemerlang dalam sijil pelajaran Malaysia SPM 2021. Pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Pendidikan Khas Setapak memperoleh 10A dalam peperiksaan itu sekaligus antara pelajar terbaik peringkat negeri. Cikgu Nur Ain Husna yang berasal dari Kuala Besut Terengganu mengakui berdepan cabaran besar apabila hilang penglihatan sepenuhnya beberapa bulan sebelum menduduki peperiksaan. Katanya fokusnya terganggu seketika apabila perlu menjalani pembedahan pada tahun lalu selain belajar dalam suasana baharu akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dia berkata ketika ditemui selepas sidang media pengumuman rasmi keputusan SPM 2021 dan penyerahan sijil kepada pelajar cemerlang di Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Berkongsi hala tujunya, Cikgu Nur Ain Husna berhasrat menyambung pengajian di Universiti Islam Antarabangsa UIA dalam jurusan Asasi Sains Sosial dan Program Psikologi. Bagi saya tak ada banyak sangat halangan sebab saya dah daripada kecil memang saya dah terbiasa dengan kehidupan macam ni. Tapi boleh kalau daripada perspektif orang luar, cara dia tengok saya belajar mungkin susah sikit dengan saya perlu menggunakan alatan-alatan yang khas macam magnifier ataupun phone saya untuk besarkan tulisan, untuk tengok lebih jelas lah. The first time I use magnifier was when I was 9. But I still use it today. Mostly parents saya sebab saya dibesarkan dengan mentaliti saya boleh bergaul dan bersaing dengan orang-orang biasa. Jadi daripada kecil memang mak saya galakkan macam tu. Jadi I try to push myself to bersaing dengan semua orang yang penglihatan saya ni taklah mengganggu saya punya akademik dan apa yang saya boleh buat. Waktu SPM tu benda yang saya rasa paling mencabar sekali dengan PKP ni lah sikit sebab kita orang perlu quarantine. Lepas tu it is not very comfortable to be in the day one practice sebab kena pakai mask apa semua and the protocol, the SOP, but we just push through lah. For my plans after SPM, I plan to enter UIA and take Sains Sosial punya course, Asasi, Foundation Asasi Sains Sosial. Dan lepas tu, saya dapatkan, lepas habis itu saya cuba nak ambil diploma atau degree psikologi dekat UIA juga, sambung.